Selamat menyambut Hari Kebangsaan kepada seluruh keluarga Malaysia, tidak kira di mana jua anda berada. Alhamdulillah, kita telah menyaksikan semangat keluarga Malaysia teguh bersama, dicerminkan melalui amalan nilai-nilai RONI serta semangat bersatu hati keluarga Malaysia. Mensyukuri nikmat daripada pemberian insentif dan bantuan keuangan serta bukan keuangan yang telah disediakan kerajaan bagi mengurangkan beban yang ditanggung akibat krisis global COVID-19. Sambil berdiri teguh bersama-sama mendepani cabaran tidak pernah kita lalui selama ini, keluarga Malaysia telah membuktikan segala pengorbanan dalam perjuangan. Itulah lambang semangat patriotisme. Syabas keluarga Malaysia yang telah menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2022. InsyaAllah, dengan semangat yang ada ini, kita akan terus bersatu memastikan keteguhan keluarga Malaysia menjadi contoh di mata dunia. Salam Merdeka yang ke-65. Merdeka!